perjalanan. Pergi mana ni? Our first stop dekat mana ni? Jalan Transfer? Nak makan main sini dulu kan? The top of Penang here. I am going to show you guys and I know you will be amazed with the view. Don't let this be our final song. Kasi boleh tengok view guna benda ni. Apa namanya? Teleskop. Teleskop. Tapi kena bayar RM1. Let's try. Dekat Armenian Street. Tengah-tengah jalan-jalan. Tapi tak tahu. Kita orang tak tahu sangat. Eh, tapi kita ambil map. Jom kita tak ada map. Tengoklah. Tengoklah. Kau pula. Pegang. Oh, mak kau. Oh, ni map ni map besar lah, Cik. Macam map Penang ke? Map Penang. Lah. Lah. So, macam mana? So, kita jalan. Sana apa? Armenian Street. Which is a historical.
Not your historical statement. I berat. Sekarang kita orang dah habis jalan-jalan, nanti kita nak pergi makan dekat. Ya, Kapitan. Kapitan Mama. Kapitan Mama. See you guys there. Bye. See you guys there. Here is the Perak. Penang. Penang next. Hi. Hello. Kita orang dah sampai dekat Padang Kota Lama. Tapi orang cakap Padang Kota Lama dah berbual sebab baru. Yes. Ni pukul 4:32 and we're just about to have our lunch. Ni nak makan apa? Nasi kandak. Salah. Apa tu? Nasi kandak. Lagi? Amy, kita nak makan apa? Ni sotok. Mi soto. Mi soto. Kita nak cari mi soto. Mi soto dengan ganda. Kita tunjuk makanan. Okay, bye. Dapat mi soto. This is how it looks. RM6. Yum. Yun, okay Yun. Mi okey. Ada lebih kan? Oh, okey je. Tak ada best sangat. Manis, manis. Sedap ah. Honest review. Oh, orang dah habis makan dah semua ni. Always makan dengan penuh rasa sopan. Kita dah makan. Sedap. Sedap tak? Sedap tak? Sedap. Sedap lah. Boleh lah kan Yun? Manis sikit lah. Satu plate tu dalam RM6. Murah lah untuk portion macam tu. We are heading to Padang Kota Lama dekat depan tu je. Dia masih ada the I don't know, dia orang cakap baru ada benda baru, so je kita tengok. Okay. Bye bye, jumpa nanti.